Okay, so kita dah belajar macam mana nak buy. Dah buy mesti nak sell, betul tak? Oh, dah betul, untung betul. Kan? Kalau dah untung, okay, mesti nak sell. Okay, so boleh cerita sikit awal macam mana kita nak sell? Macam Kaila cakap tadi, kita dah beli. Apa yang kita nak buat adalah kita sell lah. So, benda yang sama. Kalau anda dah beli, anda tekan balik kat atas tu, kita search balik kaunter yang kita nak jual tu. Macam kata ABC tadi. Then, instead of kita pergi kat buy, kita pergi kat sell. Kita senang je, kalau tadi kita beli mestilah kat buy. So, kita tekan sell. Tapi ini khas untuk mereka yang dah ada pegangan dalam saham. Kalau anda belum ada pegangan apa-apa, anda boleh tekan sell tu tapi tak jadi apa-apa lah. Apa yang kita nak jual kan kalau kita tak ada apa-apa. So, lepas tekan sell ni macam tu juga dekat Android pun, dekat telefon anda pun anda tekan sell. Dia akan keluar benda yang sama macam tadi, pop-up yang sama tapi kali ni warna dia adalah warna merah. Jangan tertukar dengan tadi. Ni warna merah. Kemudian anda boleh masukkan bilangan lot, berapa banyak anda nak jual. Kalau tadi kita letak 20, sekarang ni kita letak 20. Tapi sebenarnya tak wajib kan, Elias? Tak wajib kita letak 20. Mungkin kalau kita ada certain strategi tu, kita nak jual sikit-sikit. Kita nak jual 1 ke, nak jual 10 ke, nak jual half dulu daripada pemilikan saham kita. So nak kata kat sini tak wajib pun kita nak jual semua saham yang kita ada tu sekaligus. So kat sini walaupun contoh kat sini 20, anda pun boleh letak amount yang lain. So kita letak kat sini 20 dan harga sepatutnya kita letak lah kalau boleh harga yang, kalau untung mestilah harga yang lebih tinggi kan daripada yang kita nak kita beli tadi. Tapi contoh ni mungkin silap sikit sebab tadi kita beli harga 590. Sekarang ni kita nak jual harga 590 juga. So apa yang berlaku? Kita break even lah. Kita tak ada rugi apa-apa. Kita tak ada untung apa-apa. Melainkan broker fee lah. Okay. So kat sini ada validity yang macam saya cakap tadi. Ada day, ada good till date. Kalau anda nak order tu valid hari ni sahaja, anda just tekan day je. Lepas tu tekan send now. So bila market tutup, anda punya order tu akan stop kat situ lah. Maksudnya kalau tak match harga yang kita nak jual tu, dia akan tak match lah sampai ke sudah. Lepas tu besok kita kena buka balik, kita kena isi balik order yang sama. Ataupun kalau nak ubah order ke lah, nak ubah order lah. Jadi kalau anda nak mungkin hari ni anda dah beli saham, lepas tu anda nak jual tapi anda tak kisah bila nak kena, anda dah buat kajian kan. Mungkin anda tak kisah dalam masa seminggu atau dua minggu, anda biarkan saja, anda tak nak tengok market. Jadi apa yang anda boleh buat, anda di bahagian validity ni anda boleh ubah daripada day ni kita tukar kepada good till date. Dan kemudian kita boleh adjust lah good till berapa hari bulan, sampai bila kita nak biar order kita ni beratur lah kat situ. Maksudnya kalau hari ni kita isi good till date, kita isi dalam masa seminggu, so order tu akan sentiasa ada di kita punya platform tu selama seminggu. So kalau hari ni tak dapat, esok dia still ada, lusa dia still ada, dan seterusnya sampai tarikh yang kita tetapkan tu lah. Cuma tak silap saya ada maksimum kat sini, iaitu satu bulan lah 30 hari satu bulan. So kalau anda letak 30 hari, bila tak kena juga anda kena renew anda punya order tu lah dan tekan send now. Macam tu juga di bahagian telefon. Kalau anda guna apps pun macam tu juga, anda boleh tekan sell, lepas tu pilih harga yang anda nak jual, isi berapa kuantiti anda dan boleh ubah lah bahagian validity ni. Lepas tu tekan order preview ataupun send now. Sepatutnya dia akan keluar, kalau hari yang sama macam tadi dia tak, dah tak keluar password lah. Tapi kalau hari yang berbeza, dia akan minta lagi sekali password. So macam tu je, Elias. Mudah, buy and sell. Mudah aja nak buy dan sell. Okay.